to change, even if I want to realize. 'Cause I've been sitting here, same old ways, taking off without the same mistake. Darling, will you go away? It won't be as simple for you. Oh, kita dah sampai titik Wangsa. Ni kat titik Wangsa ni. Hari ni tak apa ramai, hari biasa. Saya banyak pilih hari biasa. Orang tak banyak. Senang sikit. Selamat sikit. Oh, pemandangan kat sini memang cantik. Pemandangan dia, matahari pun dah naik dah. Sini ramai yuk. Ramai yuk berhenti sini ni. Sini pemandangan dia cantik. Macam kat belakang. Kat belakang tu dia sini tinggi. Kalau pergi Kelantan memang wajib berhenti kat titik Wangsa ni. Lepas ni dah kurang sikit dah tempat yang menarik. Lepas ni turun bukit. Lepas tu kita akan sambung bila sampai kat destinasi nanti. Jumpa lagi kawan-kawan. Stay tune. Kita sambung perjalanan. Selepas hentian titik Wangsa, kita akan turun bukit. Sini jalan baru buat, elok pada 2 minggu lepas tu. Jalan kat sini dah memang macam ni lah. Pasal dia laluan kenderaan berat, macam saya kata tadi tu. Kadang-kadang kalau kereta tu yang saiz tayak tepai tu sesuai. Kalau yang rim besar, tayak nipis tu kena hati-hati. Kaya kedai rim, kedai tayak. Selamat datang ke Parlimen Jeli. Undi bila tu? Kita sambung kejap lagi. Saya pun tak tahu saya nak balik bacok dulu ke, saya nak balik kat Tumpak dulu. Batu melintang. Jalan. Lengah tekok lah. Kali alih elok tepuk. Batu melintang. Kawasan Bukit Bunga. Kawasan ramai orang berhenti beli belah. Sini banyak nak beli apa. Serunding ada, kepuk leko ada, suzuki v-strom ada. Sini ada shopping center kok. Dulu ada Pantai Timur hari ni. Ada lagi. Gila. Kawan ni Cina Kelatan tau. Cerita sikit lah. Kita Cina Kelatan. Bila Cina luar ni kata Kelatan tu bukan hutan. Gila apa duduk Malaysia apa tahu. Hutan menata apanya. Teram lagi tu. Nak kena kawin lepang budu kok. Pongoh. Marah.
Ni simpang kau atas banjir tu. Gila kiri atas banjir. Atas lagi Sungai Golok. Ano kata Kelatan tu tak ada gapo. Jangan orang-orang luar tu. Terah lagi Sungai Golok tu. Gi acak-acak kali. Tinggal habis anak bini musara. Nikah dengan orang alik nung pula. Terah lo. Jangan duk kata negeri orang ni tak ada gapo. Ni ada belako. Planet bumi. Planet bumi ada belako. Jalan tak belok sini. So pasal apa saya pilih adventure bike? So ni lah keadaan benarnya. Kalau nak travel sebulan 2-3 kali balik Kelantan, motor yang sesuai, yang jenis adventure bike tu, yang mana suspension play dia lebih sikit. Tapi kalau kata teruk sikit-sikit macam ni pun, motor lain pun boleh lalu. Kalau yang teruk lagi tu, kena pakai yang rim 21. Belakang ikut 17 boleh, 18 pun boleh. Yang ni biasa-biasa pun boleh lalu lagi. Ya, betul tak jalan rawai ni? Wano, kau parok jalan ni. Biar betul. Aduh, pakai bunga tayar macam ni pula. Kena lek lah. Licing bah weh. Tu bunyi rapak bawah tu. Ambil belah tepi lah. Macam ni lah tuan-tuan. Kalau motor berat, kita nak imbang dia ni. Ni kalau masuk jenis jalan basah lagi kan, tengok EF5 dia pakai tayar Nobi, senyum lah, perah lalu kan tu. Motor berat macam ni lah. Ni kalau pakai luxury tourer ni, naik F6B ke apa, habis dah ni. Lekat habis lah. Betul je tak jalan balik rumah ni. Sudah lah. Yalah dah ni. Kawan sesak di negeri kawan dia lagi. Buat signboard kat cukar bayar dah ni tahun ni. Tahun lepas 2-3 tahun lepas kena denda. Ni kereta gapo Ya, sudah. Kawan tak nak bagai kereta gapo ni. Perasaan yang kawan paling tak suka, perasaan licin bila loose traction. Sayau. Kita pula tak bekas patah banyak lah. Buat apa ni? Nak naik KLCC kau ni? Ni bala boleh. Sesak tadi jumpa boleh nak tanya jalan tu. Tu dia jalan. Licin. Bahaya. Kawan konsentrate habis jalan ni tu, pada kita jumpa lagi noh. Lega habis lah. Kita balik traction control. Bor nombor 2. Pasal ada selut lagi lekat di tayar tu. Kalau nak licin pun traction control akan cut. Kita selamat. Tapi ingat
Kena bawa slow-slow lah. Nak jumpa orang tersayang kat rumah. Ni dah sampai cabang 4. Ni pasar cabang 4. Dulu sekolah menengah, kawan sekolah kat sini. Ya, gimana? Aku tersengguk ngantuk ni kawan ni. Tidur 4 jam ni. Bawa kereta molek bang. Sampai dah kita. Lupa beli, lupa bawa kunci seatbelt ayah. Bawi, mana tu? Bawa siapa? Sore lah. Bawi, ceruk. Kami kat Kelantan macam ni. Kami hanya bangsa Kelantan. Tak kira kulit tu, kena mari Kelantan kalau ada peluang. Rehat mata apa? Nanti kawan ada masa kawan edit video ni. Terima kasih kerana menonton. Semoga anda sehat-sehat semua, dijauhi penyakit COVID ni. Semoga anda dimurahi rezeki selalu. Terima kasih kerana support Cuan Motor Vlog. Kita jumpa lagi di next episode.